Salam kepada pelajar SPM 2020 yang akan buat rayuan UPU. Video ini khas kepada anda. Saya Uday Kumar Balakrishnan dari Politeknik Politeknik sedang melanjutkan pelajaran dalam kursus MEKANIKAL PEMBUATAN. Diploma Kejuruteraan MEKANIKAL PEMBUATAN atau Diploma in Mechanical Manufacturing Engineering adalah salah satu program yang ditawarkan di Jabatan Kejuruteraan Mekanikal Politeknik Politeknik. Program ini khas dipanggil DTP. Program DTP ini menghasilkan graduan yang mempunyai pengetahuan dan kemahiran kompeten dalam bidang kejuruteraan mekanikal untuk memenuhi permintaan pekerjaan. Selain itu, program DTP ini juga memberi tumpuan kepada bidang solid mechanics, statistic and dynamics, thermodynamics, heat transfer, fluid mechanics, materials, mechanical design, electrical manufacturing, instrumentation and control, mechanical maintenance. Program ini menyediakan pengetahuan dan kemahiran dalam bidang pembuatan yang boleh digunakan untuk pelbagai kerjaya dalam kejuruteraan mekanikal. Pengetahuan dan kemahiran yang pelajar memperolehi daripada program ini akan membolehkan mereka menyertai pasaran kerja seperti penolong jurutera, penyelia pengeluaran atau penyelia proses, juruteknik, pereka produk, pegawai kualiti, pembantu teknikal, programmer CNC, juru mesin, pengeluaran atau proses eksekutif, pakar teknikal, pengajar teknikal, pensyarah dan juga usahawan. Di dalam suasana pembelajaran yang kondusif serta keperluan fasiliti yang lengkap, program ini dapat menghasilkan graduan TVET holistik dan kompeten yang mampu menjumbang kepada pembangunan negara. Sebenarnya, bidang pembuatan ini adalah nadi kepada negara kita. Ini kerana hampir 70% bidang di negara kita ini mempunyai bidang pembuatan di dalamnya. Antaranya, bidang otomotif, bidang robotik, bidang gas, bidang pembungkusan makanan, bidang pemesinan, bidang pertanian, bidang perubatan dan sebagainya. Ini menunjuk bahawa graduan program DTP ini dapat memasuki mana-mana industri di negara kita maupun di luar negara. Dan kebolehpasaran di mekanikal pembuatan ini agak tinggi. Ia dibukti bahawa pada tahun 2018 sebanyak 91% kebolehpasaran graduan dalam bidang pembuatan ini. Dan pada tahun 2019, peratus kebolehpasaran meningkat kepada 98%. Ini menunjukkan bahawa graduan dalam bidang mekanikal pembuatan ini dapat permintaan yang tinggi di dalam industri selaras dengan revolusi industri 4.0. Sebelum mengakhiri video ini, saya ingin mengingatkan adik-adik calon SPM 2020 jangan lupa membuat rayuan di UPU. Tarikh akhir buat rayuan adalah pada tarikh 26 hari bulan 7 2021. Jom buat rayuan sebelum tarikh rayuan tutup. Semoga penerangan saya dapat membantu adik-adik untuk membuat pilihan yang tepat. Good luck. Bye-bye.